Kita kuasakan Seksyen 26 Enaman Kanun Jenayah Syariah untuk memastikan tiada orang Islam yang makan atau minum di khalayak awam. Dan juga Seksyen 51 itu perbuatan tidak sopan, iaitu berdua-duaan di tempat-tempat awam dan juga berpakaian yang tidak senonoh. Kertas siasatan dan kita angkat untuk pendakwaan, dan sekiranya sabit di mahkamah boleh denda mengikut pertukar yang kita ada sebanyak RM500 dan penjara 6 bulan atau 2 bulan sekali. Kesalahan? Tidak sopan. Untuk yang tidak kuasa pun denda sampai 3 bulan penjara ataupun 300 Persen 26 ni boleh denda sehingga 500 atau 3 bulan penjara baik kesalahan pertama atau kesalahan yang berulang 1000 hingga 6 bulan penjara. Jadi kita mohonlah kepada masyarakat seluruh yang di Kelantan ni, sekiranya ada maklumat sila hubungi terus ke Jabatan Khalayak Kelantan, iaitu nombor telefon 09 741 9102. Itu 24 jam kita punya talian.